Okey, part yang saya suka dalam Umbrella Rebellion. Okey, first saya akan cuba go through pada karakter yang saya suka. Dan saya akan decide karakter yang saya suka satu, karakter yang saya tak suka satu. Yang saya tak suka, saya akan pergi kepada part yang saya tak suka dalam novel ni lah. Okey, saya decide untuk memilih watak Pak Askolani dalam Umbrella Rebellion as watak yang saya paling kagum dan saya suka lah. Pak Askolani ni saya dah cerita dah sikit tadi dekat bahagian intro, di mana dia merupakan salah seorang guru utama dekat Pondok Taujirohiyah tu sendiri, dan sering menjadi rujukan oleh anak-anak murid dia, dan jika mana mereka berhadapi dengan masalah dan konflik. Saya suka dengan karakter ni sebab saya suka dengan cara Pak Askolani ni berdialog, di mana setiap kali dia berdialog, tak kira ketika dia berhadapan dengan sahabat-sahabat ataupun anak murid dia, keluarga maupun musuh dia sekalipun, akan keluar satu dia perkataan-perkataan tu adalah berunsur hikmah dan nasihat yang sangat terkesan lah. Yang tu yang saya suka. Memang salah satu lagi karakter yang saya suka dengan Pak Askolani ni, dia sangat-sangat tenang. Di mana ketika mereka tengah ada dalam struggle dan sebagainya pun, dia tahu dia sangat tenang, matang dalam membuat keputusan dan sebagainya. Memang suit lah dengan karakter dia sebagai orang yang dijadikan rujukan lah. Sekali yang ni just andaian saya sahaja. Saya mungkin mengagak penulis ini Abang Hilal Ashraf cuba membawa masuk perwatakan daripada karakter Buya Hamka ke dalam karakter Pak Askolani ni. Sebab mostly ciri-ciri Pak Askolani ni saya tengok ada mirip seakan karakter Buya Hamka, itu sekadar andaian saya sajalah. Itu antara karakter yang saya suka dan saya kagum dalam novel Umbrella Rebellion. Kedua, saya cuba go through kepada salah satu quote yang saya suka dalam buku ni, iaitu jangan bercita-cita menjadi Ikarus. Okey, mungkin ada yang tak tahu, tapi kalau hampa baca dekat Umbrella Rebellion, hampa boleh tengok refer dekat sini muka surat 108. 108 ni dia dekat sini ada satu situation di mana ada dua karakter, iaitu satu karakter lelaki misteri yang bertopeng, iaitu dia ni seteru kepada Mansur, musuh politik kepada Mansur. Dia berdialog dengan dengan seorang penunggang motosikal yang diupah oleh dia untuk bunuh Mansur. Situation ni waktu ni mereka tengah ada dekat pelabuhan, kalau tak salah saya, tengah tengok beberapa kerja sindiket dari sudut penyeludupan. Saya tak nak highlight sangat dekat part situation ni, cumanya saya nak highlightkan dekat dialog tu. Sebab kalau kat sini saya baca penuh dialog dia kat sini, engkau bercita-cita terlalu tinggi, jangan menjadi seperti Ikarus yang sayap buatannya terbakar di panasnya mentari hanya kerana dia tidak sedar akan kemampuannya untuk terbang terlalu tinggi. Yang ni dialog yang diungkapkan oleh oleh lelaki. Dia cuba sindir kepada lelaki yang bertopeng waktu tu. Okey, sebab apa saya highlightkan dekat dia ni? Actually saya tak pastilah, mungkin ada yang tahu, mungkin ada yang tak tahu. Sebenarnya Ikarus ni dia one of the story daripada konsep mitologi tamadun Yunani satu ketika dulu. Kalau hampa ada cari dekat Google pun ada. Dia cerita dia Ikarus ni dia salah seorang pemuda yang tinggal bersama ayah dia. Ayah dia nama Daedalus. Ayah dia ni seorang tukang reka. So dalam satu situation tu, Ikarus dengan ayah dia ni dihukum penjara dekat sebab faktor-faktor tertentu. So jadi mereka nak escape daripada penjara tu. Ayah dia kan, sebab ayah dia ni mahir dalam tukang cipta reka, ayah dia create satu sayap daripada lilin dan bulu-bulu unggas waktu tu, untuk dia bagi pada Ikarus ni, untuk Ikarus ni escape daripada tahanan tu lah. Cumanya bila dah siap sayap tu, dia pesan dekat Ikarus. Dia kata make sure hang jangan terbang terlalu tinggi, sebab nanti akan rosakkan sayap bila kena dengan matahari. Saya kagum dengan penulis, sebab penulis highlightkan unsur mitologi dalam penulisan beliau. Sebab actually saya antara orang yang belajar mitologi,
dalam salah satu subjek dekat U dulu, dalam satu SEM tu. Walaupun mitologi ni pada certain orang dianggap macam mengarut lah, sebab dia banyak cerita pasal dewa-dewa, pasal benda-benda mitos, benda yang tak logik dan sebagainya. Tapi in the certain part, mitologi ni dia banyak memberi efek ataupun memberi impact untuk kita mengenali sedikit sebanyak tentang sejarah peradaban masyarakat dahulu. Cuma yang saya nak highlightkan dekat sini, bila mana penulis ni mengambil meng-highlightkan unsur mitos ni dalam karya dia, pada saya benda ni satu benda yang positif dan saya kagum. Sebab secara tak langsung kita secara tak langsung telah mengajak orang untuk explore tentang apa konsep mitologi itu sendiri, dan secara tak langsung kita boleh mengenali sejarah-sejarah peradaban kita pada satu masa ketika lah. Itu yang paling best lah. Kalau tengok dekat sini, filem-filem Hollywood pun banyak yang highlightkan balik unsur-unsur mitos dalam cerita-cerita daripada masa kini. Drama-drama Korea pada hari ini pun banyak saya tengok yang highlightkan balik unsur-unsur mitos, secara tak langsung mempromosikan sejarah peradaban mereka satu masa dahulu kepada dunia hari ini lah. Itu yang saya kagum dengan penulis, sebab dia berani mengambil unsur mitologi masuk dalam karyanya. Okey, itu poin yang kedua. Okey, poin yang ketiga, apa yang pada saya rasa dah best dalam cerita ni. Amru ni saya pilih dekat climax point. Climax point ni kalau hampa baca Amru Rebellion, dia starting daripada muka surat 300 dan sampai ending dia. Sebab apa? Sebab saya rasa bila mana saya baca sebelum tu, muka surat sebelum tu, actually penceritaan dia agak perlahan dan agak bosan juga. Tapi bila mana dia masuk dekat muka surat 300, dekat situ dia dah mula start rungkai balik persoalan-persoalan yang kita tertanya-tanya lah. Apakah relationship antara si Mansur tu dengan keluarga Amru, apa punca kematian ayah si Amru, yakni Zaman, dan di mananya keberadaan si Amri. Di mana sebab waktu tu dia pasal situation dia hilang waktu kecil, dia dipisahkan, dia tak jumpa. So dekat situlah kita boleh tahu dekat situ dan ada juga fight scene dalam page starting 300 tu. So memang pada situ bila hampa baca, hampa rasa tak boleh nak stop. Hampa rasa macam nak baca sampai habis. Dan banyak plot twist lah dekat situ. So itu saja, saya cuba highlightkan 3 poin utama, apa yang best. Yang seterusnya kita akan cerita apa yang tak best dalam novel ni. Stay tune.